InsyaAllah tajuk pada hari ini ialah mengawal pintu nafsu. Muslimin yang rahmati Allah, dalam kekecohan kita mendengar berita anak-anak muda bermasa ini terbagi dalam kegiatan maksiat yang berkaitan dengan bebas dan berambang, maka penyelesaian yang diajar oleh Islam perlu ada teliti untuk dipahami dan diguna pakai. Apa yang nyata terbaginya seorang dalam perzinahan adalah disebabkan kegagalan benteng dirinya untuk mengawal nafsu yang memuncak. Budaya berzina terus menjadi isu panas kerana sering dikaitkan dengan bisnis pelacuran, kegiatan jauh, rumah kelab-kelab malam, video porno, leman web lucak, pengguguran kandungan, pembuangan bayi, rasuah sip dan pembunuhan. Walaupun budaya keji ini dibenci oleh semua agama, tetapi hanya Islam saja yang mengenakan hukuman yang paling berat kepada pezina, yaitu direjam sampai mati jika pernah berkahwin, dan disebat 100 kali jika dilakukan oleh mereka yang belum pernah berkahwin. Hukuman keras yang dikenakan oleh Islam ini amat tepat, kerana perbuatan berzina adalah perbuatan yang menjatuhkan harga diri manusia serta melahirkan status nasab atau keturunan hina yang berpanjangan. Pada hari Jumaat yang mulai ini, mimbar mengingatkan bahawa pergaulan bebas adalah punca utama perzinahan. Ketahuilah bahawa seorang lelaki yang mendekati wanita pada dasarnya ia telah mendekati pintu perzinahan. Seorang lelaki yang memberi perempuan penuh pandangan kepada wanita berarti ia telah mendekati perzinahan. Begitu pula dengan mereka yang senang melayari gambar-gambar porno di internet, menonton video lucak, film yang mengeriakkan, hiburan melampau adalah mendorong kepada perzinahan. Termasuk juga mereka yang bukan muslim, berdoa-doa di tempat yang sunyi akan mendatangkan kemaksiatan pada dirinya. Firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 32, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa la taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Surah Al-Azim. Yang bermaksud, dan janganlah kamu menghampiri zina. Sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang keji dan satu jalan yang jahat. Kita perlu ingat bahawa orang yang berzina akan menerima azab siksa yang sangat pedih di neraka jahanam. Kepanasan api neraka ada 70 kali ganda, 70 kali ganda kepanasan api yang ada di atas dunia ini. Dalam beberapa hadis disebutkan di akhirat kelak Allah Subhanahu wa taala tidak menegurnya, tidak menyapanya, tidak memandangnya ketika perbuatan berzina berdosa, dan pintu menuju perzinahan juga terbuka luas yang kelihatan sukar disekar. Maka ketahuilah musibah bersiap sedia datang menerpa kita. Seberapa dekat kita dengan pintu menuju perzinahan, sedekat itu pula lah musibah yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Musibah mungkin tidak menimpa diri kita, tetapi akan menimpa anak cucu kita yang misalnya turut terjebak dengan amalan perzinahan. Sidang umat Allah, selain dengan mengawal pintu nafsu, maka pada dasarnya hukum perkahwinan yang ditetapkan Islam adalah wajib pada mereka yang berkemampuan dan mempunyai nafsu yang kuat sehingga boleh menjerumus ke lembah maksiat. Berdasarkan kepada pandangan ahli dan hadis Rasulullah SAW, bahwa mereka yang berkemampuan dari segi zahir dan batin hendaklah mendahulukan perkahwinan daripada ibadah yang lain. Karena di batin maksiat akan
Sidang Tuhan dirahmati Allah. Mengakhiri khutbah pada minggu ini, sekali lagi memang menyeru kepada seluruh umat Islam sekalian, terutama kepada ibu bapa, marilah sama-sama kita mendidik anak-anak kita dengan mengamalkan cara hidup Islam yang sebenar, dengan menutup segala pintu maksiat dan kemungkaran, sentiasa